Assalamualaikum dan salam sejahtera. Setiap orang pasti mempunyai rumah idaman atau rumah impian yang tersendiri. Saya Izah alias Perunding Hartanah Anda akan merealisasikan impian anda. Selamat datang ke House Tour yang ke-19. Kali ini kita akan tour projek yang berkonsepkan terrace premium yang diinspirasikan daripada rumah kampung. Projek ini dinamakan sebagai The Mulia Residence yang dibangunkan oleh MK Group. Projek ini terletak di Cybertown Cyberjaya, sebuah bandar yang pesat membangun dan mempunyai pelbagai kemudahan seperti kemudahan kesihatan, pendidikan dan juga hiburan. Jadi tunggu apa lagi? Jom kita tour di kawasan rumah. Projek ini berkonsepkan open concept, tapi anda jangan risau kerana perumahan di sini dikawal selia ketat oleh security. Bukaan rumah ini adalah 24 kaki dan di garaj ini boleh memuatkan lebih kurang dalam 4 buah kereta. 2 di bahagian depan dan 2 di bahagian belakang. Jom kita ke kawasan halaman rumah. Oh, sebelum tu di bahagian luar rumah kita ada satu storeroom. Ini merupakan unit corner ataupun garden lot. Jadi anda mempunyai extra land lebih kurang dalam 20 kaki. Di bahagian sini anda boleh tambah landscaping ataupun tambah kolam renang, fish pond dan jadikan sebagai kawasan untuk anda bersantai bersama keluarga di waktu petang. Jadi saya dah tak sabar nak bawa anda untuk masuk ke bahagian dalam rumah pula. Jom. Setiap rumah mempunyai tangga di bahagian sisi rumah yang menjadi pemisah di antara dua rumah. Walaupun rumah ini berkonsepkan rumah teres, tapi dengan adanya tangga ni ia seolah-olah rumah semidi. Jom kita tengok. Bagi tetamu anda yang datang ke rumah, bolehlah naik melalui tangga ini untuk ke living hall. Di bahagian entrance ada satu bangku dan mungkin anda boleh tambah satu table kecil untuk anda santai di bahagian sini. Dan jom kita masuk ke dalam rumah. Silakan masuk. Jadi ini adalah living hall bagi unit ini. Keluasan living hall ni lebih kurang dalam 600 kaki dan mempunyai sliding door dengan sense of privacy dan exclusivity. Anda tak perlu risau untuk buka sliding door ini untuk mendapatkan pencahayaan dan pengudaraan yang baik kerana privacy anda akan tetap terjaga dengan adanya grill di bahagian luar sliding door. Dan untuk pengetahuan anda, sebenarnya grill ni pun boleh dibuka. Bagi siapa yang belum subscribe YouTube channel Izah alias, anda boleh subscribe, like dan share. Anda juga boleh tonton behind the scene house tour kali ini di YouTube channel yang kedua saya, iaitu di Izah alias TV. Jadi, jom kita ke sebelah sana pula. Hall ini sebenarnya dibahagikan kepada dua bahagian, iaitu satu living hall dan di sebelah sini merupakan dining area yang boleh memuatkan 10-seater dining table. Dan di sebelah sini ada powder room. Powder room ni sangat dekat dengan living hall tadi, jadi ia boleh memudahkan tetamu anda yang ingin berandas. Ini dilengkapi dengan full tiles sehingga ke atas, jadi ia menampakkan ciri-ciri eksklusif. Dan di sebelah sini merupakan kawasan kegemaran saya. Nak tahu apa dia? Semestinya kitchen area. Saya sangat suka kitchen area ni kerana dia dilengkapi dengan tas yang berwarna cerah. Jadi kawasan kitchen area ni nampak macam bright and clean. Dan tambahan lagi di sebelah sini pula ada balcony.
Kelebaran balcony ini lebih kurang dalam 5 kaki dan boleh dijadikan sebagai snacking area kerana ia betul-betul bersebelahan dengan kitchen area. Jom masuk. Sebenarnya kitchen area ini boleh dibahagikan kepada dua bahagian, iaitu dry kitchen dan wet kitchen. Kawasan sini anda boleh jadikan sebagai wet kitchen ataupun laundry area. Jadi ia dah dilengkapi dengan pipe air dan juga kunci elektrik. Dah selesai bagi level sini, jom kita turun ke bawah pula. Sebenarnya, untuk akses masuk ke bahagian dalam rumah, anda ada dua entrance. Yang pertama adalah entrance melalui tangga yang kita lalu tadi dan yang kedua adalah melalui pintu bawah. Jadi, bagi tetamu yang hadir ke rumah anda boleh menggunakan tangga tadi dan untuk pintu bawah ini hanyalah untuk akses ke bahagian bilik. Di level ini ada 4 bilik dan 2 bilik air. Jom kita pergi ke bilik ini dulu. Jadi ini adalah bilik air yang pertama bagi level bawah. Dan ini adalah bilik pertama bagi level bawah. Bilik ini sebenarnya boleh dijadikan sebagai maid room. Dan di sebelah sini ada satu lagi bilik air utama bagi level bawah. Dan ini pula adalah bilik yang kedua bagi level bawah. Apa yang menariknya, bilik ini mempunyai sliding door yang akan memberikan pengudaraan dan pencahayaan kepada bilik ini. Jadi boleh anda buka sliding door ni. Anda akan dapat rasakan kedinginan angin daripada luar. Jom kita ke bilik yang seterusnya. Selain daripada bilik, dekat bawah ni juga ada storeroom. Ini pula adalah bilik yang ketiga. Dan seterusnya ialah bilik yang keempat ataupun bilik yang terakhir bagi level bawah. Bilik ini sama dengan bilik yang kedua tadi, mempunyai sliding door. Dah selesai di level bawah, tapi sebelum tu saya nak tunjukkan kepada anda pintu yang boleh diakses melalui garage. Jadi inilah pintu yang saya maksudkan tadi. Anda boleh menggunakan pintu ini untuk masuk ke bahagian dalam rumah. Jadi saya tak sabar nak bawa ke level yang terakhir. Jom! Unit ini mempunyai 6+1 bedroom, iaitu 4 di level ground floor tadi dan 3 di level ini. Jadi kita dah sampai level 2, jom kita tengok bilik yang pertama. Keluasan bilik ini boleh memuatkan queen bed ataupun 2 single bed. Dan ini adalah bilik yang kedua. Bilik ini juga boleh memuatkan queen bed ataupun single bed. Tapi apa yang istimewanya dengan bilik ini? Kerana ia mempunyai sliding door dan juga balcony. Jadi anda dapatlah pengudaraan dan juga pencahayaan daripada kawasan ini. Untuk pengetahuan semua, setiap bilik sudah disediakan dengan point aircon. Seterusnya, jom kita ke master bedroom. Oh, tapi sebelum itu, di sebelah sini ada sharing bathroom. Dan jom kita ke master bedroom. Wah, nama pun master bedroom mestilah lebih besar dan lebih istimewa daripada bilik-bilik yang lain. Di master bedroom boleh memuatkan king bed di sebelah sini dan di sebelah sini anda boleh jadikan sebagai walk-in wardrobe.
Jom kita tengok master bathroom. Master bathroom bagi unit ini memang nampak eksklusif dengan desain dan pemilihan warna. Apa yang lebih menarik untuk master bedroom ni kerana dia mempunyai L-shaped balcony. Jom kita tengok. Wah, daripada balcony ni anda boleh nampak pemandangan Cyberjaya dan dapat menghirup udara yang sangat segar. Untuk pengetahuan semua, The Mulia Residence adalah projek yang berstatuskan freehold dan strata title. Keluasan unit ini sendiri ialah 3,198 kaki persegi dan mempunyai 6 bilik serta 5 bilik air. Apa yang menariknya, ia juga dilengkapi dengan pelbagai fasiliti yang menarik dan dikawal selia oleh security. Dah selesai tour pagi unit ini, tapi jangan ke mana-mana kerana saya nak bawa anda untuk tour di bahagian facilities dan kemudian saya akan buat recap. Jom. Sudah house tour kita pada hari ini. Ini merupakan The Mulia Residence yang dibangunkan oleh MK Group di atas tanah yang berstatuskan freehold. The Mulia Residence terletak di Cybertown Cyberjaya, sebuah bandar yang sedang pesat membangun dan mempunyai pelbagai kemudahan hiburan, pendidikan dan juga kesihatan. Ini merupakan projek premium rumah landed 3 tingkat dan unit corner lot yang mempunyai tanah yang luas berkeluasan 3,275 kaki persegi. Unit ini mempunyai 6+1 bedroom dan 5 bathroom. Unit ini mempunyai 7 bilik dan 5 bilik air. Jadi bagi siapa yang berminat dengan unit ini, anda boleh hubungi saya di talian yang tertera di ruangan description di bawah. Anda juga boleh follow saya di Facebook dan di Instagram Izzah Alias untuk maklumat hartanah yang terkini. Bagi siapa yang ingin menjual hartanah dan memerlukan khidmat nasihat saya sebagai perunding hartanah, anda juga boleh hubungi saya di talian yang tertera. Jangan lupa untuk subscribe, like dan share video house tour kali ini dan anda juga boleh tonton behind the scene house tour kali ini di YouTube channel yang kedua saya, Izzah Alias TV. Setiap orang pasti mempunyai rumah idaman atau rumah impian yang tersendiri. Saya Izzah Alias, perunding hartanah anda, akan merealisasikan impian anda. Bye, Assalamualaikum. Jumpa di next house tour. Jadi tunggu apa lagi? Jom kita tour dalam rumah. Di bahagian sisi. Sisi rumah di antara dua rumah. Apa ni? Untuk pengetahuan semua, setiap bilik memang disediakan dengan point aircon. Jadi anda boleh... Okay. Dah selesai. Okay. Saya akan buat recap. Jom. Jom, kat arah mana langgar dinding?